lah, nak meminang Alvin lah. That's why ni Isha kita nak buat apa? Main sambung ayat. I sebut huruf A, dia A sampai Z. So A, I. Lepas tu you sambung B. Lepas tu I sambung C. Sampailah Z. And so, kita tak boleh repeat ayat yang sama, perkataan yang sama. Siapa lambat, siapa gagap, dia kira 1-0 lah, salah. Kalah lah. So then kena sambung lagi. Kalau pelat? Dia selalu pelat tau. Kalau pelat tak apa, I maafkan you. I tak judge. Tapi nanti kita kena cakap balik ayat tu. Sampai kita mana-mana tu, nanti kita akan sebut balik semua ayat tu. Kita tengoklah apa sebenarnya statement yang kita bagi dengan perkataan. Tapi kalau macam mana kita dulu nak ingat? Kalau dulu pun tak ingat macam mana? I ada kawan I. Tolong. Dia coming. So dia boleh tolong. Okay. Dia main tipu lah kalau main tipu batal puasa tau. Oh ni mazhab mana ni? Aduh. Okay. Alia. Suka? Salah. Bukan satu. Isha satu. Saya tak reti lah main game ni. Sama lah baru dua perkataan. Next kan? Pantun. Kau pandai pantun tak? Boleh lah cuba. Tanya jadi kelakar lah ni. Pantun gerak okey lah. Okey, pantun gerak eh. Bunyi sama kan? Kita cuba. Okay. Pantun eh. Pantun lah pantun aku dengar lah sebenarnya. Nak suruh Cina berpantun? Lambat lagi. Pergi ke kedai membeli sepatu. Tadi, Elvin makan apa tu? Tepi jalan ada batu. Saya minum kopi. Tak ada ais batu. Comelnya. Okay. Nervous lah. Aku pun nervous. Perlu. Pergi ke kedai beli paper. Besok awak buat apa? Tengah fikir nak masak apa. Roger kalau nak apa-apa. Kita orang tak pandai pick up line. Kita selalu dikenakan pick up line. Kalau nak kita bagi pick up line susah. Kita selalu diterima je pick up line. Kita tak reti bagi pick up line. Alah Isha, you punya line teruah. Aisha, Riana. Pipi kau buncit sama perut kau. Bajarlah Vivi. I punya line kan penuh tau bar dia. I tak faham kenapa line I penuh. Penuh sebab makan banyak sangat. Terlalu dalam kau penuh. Okay, kita apa tu tadi? Tak, yang soalan jawab dengan soalan tu kan. Kalau kita tanya soalan, saya kena jawab balik dengan soalan kan. Okay, kita cuba one more time. You bagi soalan ke I. Awak buka puasa tadi makan sedap ke? Saya makan sambal ke ikan bilis? Mana saya tahu? Itu statement! Tak, tadi you jawab apa? Tak lupa lah. Stresnya line ni. Kan, boring lah. Orang nak main game. Lepas tu line stuck. Cuba bagi lagi soalan. Okay. Tadi saya berak macam lupa jirus. Awak ada bawa apa-apa tak? Dia tahu tak kenapa line I stuck? itu soalan eh? Tahu tak kenapa line I stuck? Aduh, aku nak kenakan dia, line dia start pula. Kita tadi nak kenakan awak tau. Tapi awak punya line, selamatkan sebab, kau. Oh, sebab you ada niat jahat eh. Okay, you sambung balik apa you nak cakap kat I tadi? I cakap. Awak ingat lagi tak muka awak tekan tu dalam parody Bambam? Baru je buat live dengan Alvin Chong tadi. Tapi kita orang tak dapat nak buat game, tak dapat nak main apa-apa sebab line teruk gila. Sedangkan bar dia penuh tau. Panggil Alvin Chong masuk dekat Isha punya live. Awak ingat lagi tak muka terkentut awak dalam parody Bambam?
Cin. Saya harap awak faham. Ajin! Saya rasa saya tak tahan lah, Cin. Try one more time. Dia pula yang tutup muka. Tak, kalau Instagram tak nampak muka saya, mungkin dia bagi jalan kot. Eh, alah. Alah. Pengajar tu. You tak tahu dia? Dia clear gila. Macam clear gila. Okay. So, Instagram memang biadab sebab tak nak tengok muka Alvin. Bila nampak macam nak macam start-start dia, you tutup muka tau. Oh, tak okay dah line ni. Okay, okay. Okay. Tutup muka. Okay. Oh, Mami. Turut weh PKP. Tak tidur. Main PUBG hari-hari malam-malam. Bila I masuk, I nak ni, nak join you main, reject I dua kali eh. Bukan. Sebab I dah satu team penuh. You kena cakap dengan I awal-awal. WhatsApp. Isha, stand by. I nak main dengan you. Okay. I pun cakap kat kawan-kawan I. Hey, hello. I nak main dengan Elvin dan you. Okay. Dekat PUBG. Ya. Habis tu. Nanti netizen akan pick up benda lain. Kita kena tengok PUBG. I nak main PUBG dengan you. Aku pula yang bodoh. Tahu tak apa? Instagram ni bosan lah. Instagram nak apa Instagram? Kenapa suka pop-up ni? Orang nak buat live pun susah. Bosan. Instagram bosan. IG bosan. Kadang gantung IG. Tengok Alvin tu give up dah. Tapi saya tak pernah give up dengan Alvin. Instagram resist, Instagram bosan, Instagram lame, Instagram Instagram apa lagi? Saya bongok. Tak baik tau bulan-bulan puasa ni marah. Dan ikut perasaan, sabar bulan puasa ni. Okay. Okay lah. You tak nak say bye-bye ke dekat kawan-kawan semua? Dekat peminat-peminat semua? You masuk say bye-bye sajalah. Lepas tu you keluar saja. Apa pula Isha Riana yang pelat? Bodoh lah Isha. Tak payah cakap macam tu. Pelat kita mana teruk macam tu. Itu pelat Cina Bukit. Ini aku mau cerita. Semalam ada Cina bawa datang rumah marah ai. Kata ai bising. Tapi you memang bising, cakap gelak kentut cirit semua bising kuat-kuat. Eh diamlah mulut you tu, nanti live start lah. You mulut jahat tu. Oh. Bila mulut you jahat muka you blur, tak nampak muka tak. Ini sebab bila Isha buat cover terlalu ramai orang nak Isha cover lagu peluang kedua. So Isha belanja kat sini je lah, okay? Maaf, andai kau terluka. Maaf, ku tak sengaja tanpa sedar sakitimu. Sesalku, maaf. Kena aku pun apa? Kena aku pun terluka. Cintaku hanya peluang kedua. Rasa cinta darimu. Hey, Alvin pula. Maaf, andai kau terluka. Maaf, ku tak sengaja tanpa sadar sakitimu. Sesalku, maaf. Kena ku pun terluka. Pintaku hanya peluang kedua. Rasa cinta darimu. I rasa macam ada seorang lelaki yang tampan nyanyikan untuk I. Bila tepuk-tepuk muka, Cina muka petak ni rupanya. Okay, bye.